Sementara itu, anggota perkhidmatan awam Grade 56 ke bawah juga akan menerima bantuan khas kewangan berjumlah RM700. Ya, manakala RM350 diperuntuk bagi pesara dan veteran tentera. Yang keenam, bantuan khas kewangan bagi tahun 2023 dibayar kepada anggota perkhidmatan awam Grade 56 ke bawah berjumlah RM700 dan RM350 bagi pesara kerajaan dan veteran tidak berpencen yang akan diberi pada Januari 2023.